open reviews, tapi kedai ni 15 minit je daripada bilik saya. So biasa kedai-kedai yang tak famous macam ni, ikan lebih murah daripada kedai-kedai yang famous, betul tak? So why not I try? Mana tahu ada ikan yang murah-murah. Tempat ni agak besar, tapi semua ikan, majoriti berkenaan dengan ikan je dalam ni. Arowana biasalah, kalau kena Chinese, arowana memang banyak lah ya. Yang ni apa? Yang ni mesti kedai, ni mesti koi. Cakap pun kecil tu. Kan? Cakap. Ikan koi lah, ikan cakap lah. Dulu ayah minat lah ikan-ikan macam ni. Sekarang dah tua, dia minat bonsai pula. So ikan-ikan tu mana dah, ada yang mati, ada yang lepas dekat sungai. Jom kita masuk dalam pula. Okay, banyak makanan ikan, makanan kucing pun ada ni. Kalorin, peralatan memancing. Berkaitan dengan ikan-ikan lah. Jom kita tengok dekat makanan ikan tu, macam best je. Wow, banyak gila. I rasa nak try yang ni lah. Mana tahu, you know, ikan I lagi cantik. RM6.50 sahaja. Dalam ni dia kata ada vitamin A, B, C dan E. Tak boleh tengok pun jenama ni. Interesting je. Tapi saya tak perlukan lagi kot benda ni. Nak cari kalau yang ada daun ketapang. Ini pun macam daun ketapang ni, tapi dia almond, daun almond. Tak pernah cuba pun, nak cubalah sebab rasa dah malas nak guna daun ketapang. Ini sama daun almond juga, tapi rasa botol tadi tu lagi cantik daripada botol ni kot. Harga pun sama, RM6 sahaja. Ini bahagian anak-anak arwana. Pelik lah weh, kedai ni besar lah juga. Dekat bandar, dekat PJ. Korang google lah Aquarium Corp. Besar juga kedai ni, banyak je pilihan. Tapi kenapa tak famous eh? Yang ni kutu je tak? Yang ni kutu air ni, yang kecil ni RM1 je. Kalau yang besar ni kakak tu pasti RM7. So RM3 ni macam banyak sangat kan. Dia ambil RM1 tu, ambil ikan sana RM1 lagi. Bagus lah, ada RM1. Biasa RM3, RM5, RM10. Biasanya ada RM1 punya. Yang ni aquatic plants lah. Sejak di Kelaga ni aquascape dah macam boring lah pula. So tengok ni, besar weh. Bahagian ni ada lebih besar daripada NSK Kucai lama tu, Unit Aqua Pets. Tapi kenapa kedai ni tak famous, I don't know. Ini tank-tank ikan laga lah. Macam ni abang tu kata RM3 sahaja. Tapi saya beli yang dekat eco shop je lah, RM3. Inilah tujuan saya. Jumpa pun ikan-ikan laga. Dekat sini tak ada review, so saya tak pernah tahu ikan apa, ikan laga apa yang ada dekat sini. Jom kita tengok satu persatu. Kalau yang plakat macam ni semua RM20 ke RM25, tapi tak ada yang menarik di mata saya lah. Sebab macam selo, tak full block lagi. Guys, tengok guys, green mustard macam ni kalau dekat Pudu ni RM30 kot. Dekat sini RM15 sahaja. Tapi saya tak berkenan sangat lah. Mungkin next time kot, cuma tak jumpa yang cantik lagi. Macam ni RM10 standard lah, harga dekat Pudu pun sama macam ni. Yang ni cantik sikit, green mustard, cuma ekor dia kecil. Yang ni pun RM15 je. Ni kalau kat Pudu ni RM30 dia jual tau. Double tail macam ni RM12 ada, RM10 ada. Tapi saya minat double tail, tapi tak jumpa lagi yang cantik yang saya minat lah. Oh my god.
Weh, cantiknya elephant ear ni. Oh my god, ni racun ni, racun ni. Tengok guys, warna kuning kot. Biasa warna purple kan, tapi yang ni warna kuning. Cantiknya. Nampak lah, sebab dia pun cantik. Ambil lah, satu. Bayangkan elephant ear ni, cantik macam ni, dia mula sikit. Dekat pudu mahu RM30, RM35 tau. Yeay, dapat pun. Comel je. Dan saya ambil satu yang RM1, kutuk air. Makanan tu nak cubalah, RM6 je pun. Okay guys, jom kita balik. Alhamdulillah sampai pun dekat kawasan rumah. Jom kita unboxing kat bilik saya. Tada! Saya beli juga yang almond ni sebab nak cuba. Dia kata boleh boost colour. Lepas tu tingkatkan immune system. Why not kan? RM6 je pun boleh tahan berapa banyak ni sebab aquarium kecil. Tank kecil macam bekas eco shop tu 6 ke 5 titik saja. So berapa bulan boleh tahan ni. Makanan ni pun saya beli sebab dia ada vitamin. Tak tahulah apa function vitamin ni, tapi dia menarik sebab dia ada vitamin C untuk anti-aging. Pelik kan? Ikan pun perlu anti-aging. Benda lah. Alhamdulillah dapat pun elephant ear saya. Tak pernah terfikir pun nak beli elephant ear hari ni. Ni kutu saya. So saya nak cuba daun almond tu, extra almond leaf. Dia macam daun ketapang je. Bau dia taklah busuk macam daun ketapang tau. Dia macam bau chlorine, anti-chlorine tu. Tapi dia untuk colour. Saya letak kat tingkap je. Sebab tak ada tempat, bilik kecil. So ikan tadi tu saya just acclimationkan kat sini dulu. Setengah jam. Sebab saya nak buat persediaan nak pergi solat Jumaat. Balik baru saya tuang dalam ni. Saya takut tau sebab saya dengar ia apa Dumbo ataupun elephant ear ni dia jenis yang cepat koyak tau sirip dia, telinga dia tu. So saya buat gambar ni macam cuak je, tapi nak sangat takat gambar dia kan untuk record. Alhamdulillah cantik kan? So alhamdulillah tak koyak pun sirip dia. Ekor dia tak koyak, sirip kiri kanan tak koyak, baguslah. Sumpah cantik weh. Dia warna kuning tau, tapi dalam video ni nampak suram sikit. Ialah kamera murah kan, tapi untuk RM15 besar macam ni, cantik macam ni memang berbaloi lah untuk harga market sekarang lah. Sumpah cantik gila. Alhamdulillah. Next time nak cari warna purple pula. Okay guys, jangan lupa subscribe, like dan share. Bye.